Kita cuba ingatkan balik apa makna warid. Kalau wirid kita tahu ya. Apa itu wirid? Nah, kita tadi wirid. Subhanallah, alhamdulillah, wabarakatuh. Itu wirid. Warid itu ialah natijah daripada wirid. Bila siapa berwirid, dia akan dapat warid. Tak ada wirid, tak dapat warid. Kita zikir Allah, Allah tu wirid lah tu. Secara khusus ya. Sebab itu warid itu artinya ialah nur. Al-waridu nurun yaqdhifuhu Allah Ta'ala fi qalbi man ahabbahu min ibadihi. Cahaya yang Allah lempahkan ke dalam hati seseorang hambanya, orang yang dikasihi dari kalangan hambanya. Dalilnya tadi ya, ayat yang saya baca, awaman kana mayyitan fa ahyainahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fin nas kaman masaluhu fil dhulumat laisa bi kharijin minha. Adakah orang yang hatinya mati, fa ahyainahu, maka kami hidupkan. Kan ada soalan situ, kenapa hati mati Allah hidupkan? Jawabnya kerana ada wirid. Wirid yang macam mana? Terutama wirid yang khusus. Wirid yang khusus inilah ilmu tarekat. Fa ahyainahu, maka kami hidupkan. Wa ja'alna lahu nuran, dah hidup kami kurniakan dalam hati yang hidup tadi nur. Inilah warid ni. Jadi bukan kata-kata kosong. Ibnu Athilah bercakap bukan, ya orang sufi bercakap bukan kosong. Tak ada alasannya, tak ada dalilnya, tapi ada dalilnya, cukup terang. Awaman kana mayitan fa ahyainahu. Adakah orang yang hatinya mati, maka kami hidupkan. Dengan sedikit kita tahu siapa boleh hidupkan hati kita? Allah. Nabi pun tak boleh ya? Guru pun tak boleh, Allah saja. Tapi Nabi atau guru itu sebab ya? Sebab perlu juga ada sebab. Sebab itu kita kena beriman, percaya pada Allah, percaya pada Nabi Muhammad, beriman walladzina amanu bihi wa azzaruhu, memuliakan Nabi, wa nasaruhu, membantu Nabi, wattaba'u nural ladzi unzila ma'ahu, dan ikut Quran. Jadi Allah saja yang boleh menghidupkan hati yang mati. Maka hendaklah kita masing-masing menganggap hati kita ni mati, hati kita ni mati, hati aku ni mati. Takkan aku nak biar saja motor mati, aku usaha nak hidup. Betul tak? Motor buruk kita yang dah lama tu pun kita usaha nak hidupkan, betulkan sana, betulkan sini, dah hidup kita jual, dapat duit. Hati yang mati kita biar je. Jadi senang saja. Hendaklah kita menganggap tiap-tiap diri kita ni mempunyai hati yang mati. Bila kita sedar hati aku mati, macam mana lah, Allah yang boleh hidupkan. Allah saja yang boleh hidupkan. Kalau gitu kita mintalah pada Allah. Cara mintanya macam mana? Kena ingat dia. Fadhkuruni adzkurkum, maka hendaklah kamu ingat aku, nasihat aku ingat kamu. Kita ingat Allah saja. Tapi Allah ingat kita tu antara lain dihidupkan hati kita. Itu ayat yang hebat ni.
Zikir itu, zikrullah itu dua hala. Kita rasa satu hala. Allah, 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 Allah. Kita fikir kita saja yang habis tenaga. Allah, Allah, Allah. Allah tak peduli. Tapi sebenarnya dia dua hala. Bila kita Allah, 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 Allah pun begitu juga kepada kita. Wahai hambaku, teruslah sebut namaku. Aku suka mendengarnya. Allah, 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 Allah. Malahan Allah itu lebih lagi. Karena dalam hadis kursi kita buat sikit, Allah buat banyak. Ana inda dhanni abdi bi wa ana ma'hu idza dzakarani. Kita ingat Allah tu, Allah serta kita. Kalau kita ingat Allah, Allah serta kita. Fa idza dzakarani fi nafsihi dzakartuhu fi nafsi. Kalau seorang hamba-Ku tu mengingati aku dalam hati dia, aku ingati hamba-Ku itu dalam diriku. Fa idza dzakarani fi mala'in, apabila hamba-Ku itu mengingati aku dalam satu kumpulan orang ramai, dzakartuhu fi mala'in khairum minhum, aku ingati hamba-Ku itu dalam satu kumpulan yang lebih baik daripada kumpulan mereka itu, iaitu malaikat. Sebab itulah tawajuh tu kita buat macam tu. Orang yang tak datang tu salah Allah, duduk teruk kiri, Allah, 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 lebih kurang tengah jam sudah. Tapi hadis kursi ini menjelaskan macam mana istimewanya majlis tawajuh, majlis zikrullah. Fa idza dzakarani fi mala'in, apabila seorang hamba-Ku itu mengingati aku dalam satu kumpulan ramai. Tawajuh tadi kan ramai kan. Zakartuhu fi mala'in khairum minhum, aku ingati hamba-Ku itu dalam satu kumpulan lebih baik daripada kumpulan mereka. Malam ni 22 orang, lelaki, perempuan 6 orang. Tahulah Allah ingati kita dalam kumpulan malaikat berapa ribu, Allah saja yang tahu. Tapi tak ada yang berasa Allah ingati kita dalam kumpulan yang lebih baik daripada kumpulan kita. Apa dia? Malaikat. Berapa ramai di mana? Itu Allah saja yang tahu. Allah saja yang mengetahui. Kalaulah kita ditunjukkan, memanglah macam baik tunjukkan, tapi kalau ditunjukkan tu macam kurang baik, kita sangka kalau ditunjukkan macam mana ramainya malaikat, aku kuat imam aku, tapi sebenarnya kurang baik. Yang tak nampak itu lebih baik. Kan ada satu hadis, hadis kudusi juga, menceritakan malaikat di langit ni heran. Manusia ni tak pernah pun nampak surga, tak pernah pun nampak neraka. Neraka sangat takut, surga nak sangat. Belum tentu pun mereka ni kehidupan akhirat tak nampak pun, tapi siang malam beribadat kepada Allah, minta surga, jauh neraka. Malaikat heran, pelik betul manusia. Jadi maknanya tuan-tuan, kalau kita nampak, anda tak heran lah, dah nampak lah. Kita dah nampak neraka, takut neraka, patutlah. Nampak surga, nak surga sangat, patutlah. Yang tak nampak tu, yang tak nampak tu, ini heran. Jadi sebab itu Allah tak tunjukkan itu satu kelebihan, satu keadaan yang sangat istimewa bagi kita. Cuma ditunjukkan itu kadang-kadang untuk
meningkatkan keyakinan seorang itu saja kalau sesuai. Allah tahulah. Tapi biasanya jadikan rosak. Jadi hadis qudsi sendiri menyebutkan, sekiranya hamba-Ku itu mengingati aku dalam satu kumpulan, zakartuhu fi mala'in khairum minhum. Berapa puluh ribu malaikat berdoa minta keampunan untuk kita tak tahu. Sebab itu orang berzikir ni sebenarnya zikir macam tadi itu sebenarnya bukan alam biasa. Bukan alam biasa macam ni, tak ada. Dia tarafnya itu macam alam barzah, macam alam dalam kubur. Taraf dia bagi orang yang tahulah. Tak tahu maji lah. Jalan ajaib, tingkat bawah. Tapi bagi siapa yang tahu bukan di sini, tapi dalam satu alam yang lain. Zakartu fi mala'in khairum minhum. Hadis itu sebut, akhirnya menyebut fa idza ja'ani sibran ji'tuhu ba'an. Kalaulah hamba-Ku tu datang kepada aku satu jengkal, aku datang kepada hamba-Ku tu satu depa. Mana usaha kita sikit, kurnia Allah sangat banyak. Apa tak sikit? Allah sikit tak? Sikit. Tapi kurnia daripada Allah sangat banyak. Ibaratnya usaha kita tu satu jengkal saja, Allah bagi satu hasta. Sekiranya hamba-Ku tu datang kepada aku satu hasta, maka aku datang kepada hamba-Ku tu satu depa. Ini bahasa-bahasa menunjukkan usaha kita sikit, punya Allah itu terlalu banyak. Tapi kita rasa sebaliknya, usaha kita banyak, punya Allah tak ada. Inilah yang jadi masalah. Betul tak? Betul tak? Datang majlis 9 kali macam tu juga. Kau dapat apa? Kau dapat apa? Cuba fikir tuan-tuan, sedangkan Allah dalam hadis qudsi, kita buat sikit, dia bagi banyak. Cuma kita tak merasa. Yang diberi yang banyak itu kita tak rasa. Situlah letaknya iman. Kalaulah malam ni datang, aku dapat 10 pikul lah. Malam ni dapat 10 pikul lah. Bulan depan mudah-mudahan dapat 20 pikul. Kurnia daripada Allah tu kita rasa betul. Banyaknya. Penuh rumah Tuan Haji ni. 3 tingkat pahala yang aku dapat. Tapi kita tak rasa, tapi kita yakin inilah Allah tambahkan lagi berganda-ganda. Wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah boleh gandakan berapa banyak bagi siapa yang dia kehendaki.